kita tak masuk takaful pun dengan takdir. Kita malas pun adalah satu takdir. Kita rajin pun adalah satu takdir. Kita wujud pun satu takdir. Kita tak wujud pun satu takdir. Takdir tidak boleh disiasat. Takdir tidak boleh dikaji. Sebab itu kita tidak boleh fikir takdir. Yang kita kena fikirlah usaha. Sebab itulah dalam agama Islam ini masalah takdir wajib kita kena percaya. Kullum min indi rabbina. Semua daripada Tuhan. Yang saya sebutkan tadi, malas, rajin, masuk insurans, tak masuk insurans, masuk takaful ke, tak masuk takaful, semua daripada Tuhan. Kita jadi apa ke, jadi miskin, jadi kaya, semua daripada Tuhan. Kita jangan fikir tentang takdir Allah. Yang kita kena fikirlah perkara yang juga disebut dalam Quran. Apa yang disebut dalam Quran? Apa yang ditekankan dalam Quran ialah usaha. Jadi sebab itulah, saudara-saudari yang saya hormati sekalian, Nabi berusaha. Ada ke tidak Nabi menggunakan hak eksklusif dia berdoa untuk melaksanakan satu-satu polisi dia. Untuk pergi ke Madinah, Rasulullah angkat tangan je. Maka Rasulullah boleh terbang sebenarnya. Dalam satu saat, dua saat, Rasulullah boleh sampai di Madinah. Itu hak eksklusif Rasulullah. Yeah. Rasulullah berdoa mesti mustajab. Tapi Nabi tak menggunakan hak itu. Nabi menggunakan satu sunnah. Supaya kita ikut sunnah itu, iaitulah berusaha. Tidak biarkan kepada takdir sahaja. Saya nak katakan bahawa walaupun kita percaya pada takdir, tetapi berusaha juga perintah Allah yang mesti kita realisasikan sebagai ahli sunnah wal jamaah. Jadi sebab tu, saudara-saudari sekalian, bila kita masuk takaful, kita sebenarnya bukan kita melawan takdir, tapi kita lebih berinteraksi dengan takdir itu dengan lebih cermat sebenarnya. Kita lebih cermat lagi, kita lebih orang panggil menyahut lagi titah perintah Allah supaya kita mengambil usaha tadi di samping kita berpegang teguh kepada takdir tadi. Sebab tu Siti Hajar, Allah Ta'ala nak bagi zam-zam tu boleh kepada Nabi Ismail tanpa Siti Hajar berulang-alik daripada Safa ke Marwah. Tapi apa yang berlaku, Tuhan tak bagi air zam-zam itu keluar begitu saja, tak. Tapi Tuhan biarkan Siti Hajar berusaha dulu, ulang alik, ulang alik, Safa ke Marwah, Marwah ke Safa, 7 kali. Sampai sekarang pun orang pergi umrah. Itulah yang wajib dilakukan. Salah satu daripada rukun, daripada perkara yang rukun pada haji dan umrah dan sebagainya. Siti Maryam ketika mengandung anak dia yang bernama Isa. Siapa ada? Ada Tok Bidan? Tak ada Tok Bidan. Ada doktor? Tak ada doktor. Ada ibu bapa? Tak ada ibu bapa. Dia seorang. Tapi rupanya ada 2 orang. Ada 2 benda. Sebenarnya bukan dia seorang. Ada 1 pokok lagi. Nak kata orang ke apa tu pokok? 1 pokok lah. Jadi dia berdua dengan pokok. Pokok tu adalah pokok kurma. Pokok kurma yang buah dia masih lagi orang panggil mekar-mekar macam tu. Ketika dia sakit itu, dia keseorangan itu, dan dikatakan ada ulama mengatakan dia telah melahirkan anak, orang sakit, orang nak sudah beranak ni, orang perempuan. Dia nak makan apa tu? Adakah datang buah, satu buah daripada langit, masuk ke mulut dia, tak payah kunyak-kunyak apa dah, kenyam gitu saja, ataupun kunyak sikit lah. Tetapi Allah Ta'ala tak bagi nilai itu. Allah Ta'ala bagi nilai apa? Allah Ta'ala mengatakan, wahuzi ilaiki bijiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiya. Wahai Maryam, kamu ogeh pokok tu. Orang Terengganu kata ogeh. Apa tu nak kata, tak tahu, tak reti nak sebut. Apa goncang. Ogeh? Goncang pokok goncang. Tu. Kamu goncang pokok tu. Maka bila kau goncang, tusaqit alaiki rutaban janiya. Akan jatuh buah-buah tu. Buah-buah tu akan jatuh. Bila jatuh, maka Maryam pun dapatlah makan. Okey. Siti Maryam, seorang yang baru sudah beranak. Kalau dia ogek, goncang pokok tadi. Bila dia goncang pokok tadi, kesan tak? Tak. Tak kesan. Memang tak jadi apa pun. Tapi usaha. Yang pentingnya usaha. Usaha tu yang penting. Jadi sebab itu takaful ni. Yeah.